Okey, kita dah nak sampai ke Taman Silamba. Ini jalan, masih lagi jalan kota Keluang eh. Jalan Cekal 16. Okey, kita masuk sini dulu lah. Kita pusing kat dalam taman ni eh. Anda rasa rindu dengan kedai-kedai di sini? Pagi raya anda sarapan di sebelah kanan ni. Jalan Cekal. Kita sedang masuk ke jalan Cekal. Kiri Cekal 7. Kiri depan ni Cekal 14. Depan ni pula Cekal 16. Kita masuk ke Cekal 16. Kita tengok rumah siapa yang boleh ditonton. Okey, Cekal 16 eh. Jom nak tengok alamat dulu. 96. Rumah siapa nombor 96? Hello, Senko. Saya nak hantar Mi Bandung ni dan depan rumah. Oh, okey. Berapa ringgit?
RM1 eh. Sekejap eh. Ha. RM20. RM20. RM20 ha. Sekejap eh. Sekejap tau. Sekejap. Okey. Okey, sama. Ha, jom. Alright, jom kita gerak ke destinasi kita. Seterusnya kita akan pergi ke Jalan Indah, Taman Kuang Indah. Oh, ini dia jalan ke Jalan Bertepahat eh. Jadi Kuang Indah tu Jalan Bertepahat, jadi kita akan tahu ke JNT dulu lah. Di mana yang saya sempat yang saya masuk ataupun saya lalu lah. Dan alam-alam pergi ke Kuang Indah tu, saya akan lalu Madi lah. Madi eh. Madi lah senang. Sebab kita nak lalu sekali. Okey, kalau kita dah masuk macam ni, kita akan lupa jalan keluar di mana. Apa dah lupa. Okey, tengok map balik. Jangan risau, map ada kat sini. Cantik-cantik juga. Sebiji-sebiji eh. Banyak juga dalam rumah ni. Kita lalu belakang Inam eh. Kita lalu belakang. Thank you.
Taman Yakin eh. Jalan Yakin, kawasan perumahan Jalan Yakin. Yakin, usaha, semangat. Yang belah kiri korang ni Jalan Gigih. Ke masjid dia pula. Kita view masjid dia. Untuk penggambaran view kawasan Taman Sri Impian ataupun Taman Sri Impian pula, Taman Sri Lambak ataupun Tinam eh. Jadi nantikan video seterusnya, kita akan tengok Pelita malam ni insya-Allah kalau sempat. Okey, jom kita gerak. Dan jangan lupa untuk subscribe, minta tolong subscribe, like dan komen. Dan kalau kawan-kawan anda tu pun nak tonton video ini, nak tengok kawasan Tinam, kawasan Taman Sri Lambak, bolehlah sharekan video ni. Tekan je share kat bawah tu dan sharekanlah video ini pada kawan-kawan yang lain. Diorang mesti merindui untuk pulang ke kawasan kampung halaman masing-masing. Okey. Itu saja untuk view Taman Sri Lambak pada kali ini. Kita akan view kawasan lain pula lepas ni insya-Allah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih. Bye bye.